Kami rakyat Malaysia yang prihatin tentang masalah politik negara amat berasa sedih dan terkejut dengan tindak tanduk Presiden PAS Tok Guru Hadi Awang kebelakangan ini. Kami nampak Tok Guru Hadi Awang sudah lari daripada dasar perjuangan PAS yang sebenarnya. Bagaimana Hadi Awang sebagai salah seorang pemimpin ulama yang terkenal di negara kita sanggup bersekongkol dengan Najib Tun Abdul Razak dalam melakukan pelbagai kemungkaran di negara kita. Hadi Awang sebenarnya sudah mengkhianati perjuangan PAS yang sebenarnya. Hadi Awang sudah lari dari matlamat perjuangan PAS. Hadi Awang sebenarnya adalah merupakan duri dalam daging dalam perjuangan Islam yang sebenarnya di negara kita. Adakah Hadi Awang tidak nampak apa jua kemungkaran yang berlaku di depan mata? Adakah Hadi Awang tidak langsung diberi maklumat yang jelas dan terang tentang pengkhianatan yang dilakukan oleh Najib kepada negara, agama, bangsa dan tanah air? Sudah tentu Hadi Awang nampak. Tetapi kenapa beliau masih menyokong Najib? Mungkin ada udang di sebalik batu. Mungkin beliau ada mendapat sesuatu. Atau mungkin beliau sudah hilang akal sebagai pemimpin. Kita menyeru semua ahli-ahli PAS supaya memikirkan kembali apakah dasar dan matlamat perjuangan mereka itu sama ataupun setanding dengan dasar dan matlamat perjuangan Perdana Menteri kita. Hadi Awang perlu menerima hakikat bahawa majoriti rakyat Malaysia sekarang sudah tidak boleh lagi menerima kepimpinan Najib. Hadi Awang perlu menerima hakikat bahawa walau sebaik mana pun hubungan beliau dengan Najib, ini tidak bermakna beliau kena menyokong Najib yang telah melakukan banyak kemungkaran terhadap bangsa, agama dan negara. Hadi Awang perlu telus dan ikhlas dalam menentukan arah perjuangan parti. Hadi Awang perlu menerima hakikat bahawa Najib adalah musuh negara. Jika beliau terus bersekongkol dengan Najib, ini bermakna beliau juga perlu diperangi oleh habis-habisan oleh masyarakat Malaysia, malah oleh pemimpin-pemimpin agama di seluruh Malaysia dan juga rakyat Malaysia pada keseluruhannya.